Sisa buangan boleh dijadikan sumber pendapatan sekiranya diurus dengan baik. Jika amalan ini terus dipraktikan dalam kalangan keluarga Malaysia, ia secara tidak langsung membantu melestarikan alam sekitar bagi jangka masa panjang. Selaras itu, Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan meneruskan komitmen untuk menjadikan amalan kebersihan pada tahap terbaik dalam komuniti. Timbalan Menterinya Dato' Sri Dr. Ismail Abdul Muttalib berkata, kitar semula akan mengubah sisa menjadi sumber-sumber bernilai selain boleh mengurangkan penggunaan bahan-bahan semula jadi, menjana sumber kewangan dan memberi faedah sosial. Kita perlu pertingkatkan lagi. Supaya kalau boleh satu ketika nanti pengurusan pepejal di kawasan berkenaan diuruskan oleh penduduk di kawasan berkenaan. Kerana bukan saja untuk kesihatan mereka, tapi seperti yang saya sebutkan dalam masa yang sama, mereka boleh juga menjana pendapatan melalui waste ataupun sisa-sisa yang dilahirkan, dikeluarkan oleh mereka sendiri. Beliau menyatakannya ketika program Keluarga Malaysia Bersih, Indah dan Sejahtera di Simpang Renggam. Penganjuran kali ini turut mendapat kerjasama strategik pelbagai agensi termasuk komuniti setempat. Antara aktiviti dijalankan mengutip sampah secara beriadah dan pelantikan rakan komuniti SW Corp.